Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar anda semua yang bersama kami secara langsung untuk program Hello Doktor. Anda bersama dengan saya Zaim di sini dan Zaim doakan agar semua penonton dekat rumah tu sekarang ni tengah apa kesihatan yang baik, ya, dimewahkan rezeki, ya. Duduk rumah elok-elok, ya. Kalau tak diperlukan keluar rumah, tak perlulah keluar rumah supaya sama-sama -sama, ya untuk memutuskan rantaian COVID-19. Dan bagi anda yang menonton, hari ini macam biasa, kita nak senang-senang saja, santai-santai saja, sembang-sembang saja untuk topik yang bakal kita bincangkan sebentar nanti tentang penjagaan telinga. Tetapi sebelum itu, okay. kita lihat minggu lepas bersama dengan pengacara Anim Izati ada membincangkan topik mengenai penyusuan susu ibu. Dan untuk kali ini, kita nak bersama dengan segmen pertama ini adalah segmen tajaan bersama dengan Sunway medical center untuk menekankan lagi tentang kepentingan susu ibu dan di sini bersama kita pada petang ini adalah Dr Sharmina Kamal binti Shamsul Kamal selaku pakar perunding obstetrik dan ginekologi Pusat Perubatan Sandwee. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Apa khabar? Khabar baik. Okey doktor kita sambung-sambung cerita sikit doktor eh. Okey uh, tentang penyusuan susu ibu ni kan. Bagaimana doktor boleh ceritakan kepada penonton tentang keintiman antara ibu dan bayi dapat dijalinkan dengan penyusuan ibu? Silakan doktor. Okey, so kita cuba bayangkan bila seorang ibu tu dia nak menyusukan bayi dia kan, dia mesti pegang bayi dia dengan erat. Jadi ada uh, kulit baby tu dengan kulit ibunya bersentuhan, skin to skin contact. So daripada situ memang dan beberapa benda ni berlaku berulang-ulang sepanjang hari. So daripada situ memang ada keintiman lah dengan baby. Kita kata bonding. Lagi satu, kita memang tahu daripada segi saintifik pun hormon kasih sayang iaitu hormon prolaktin memang akan meningkat bila seseorang ibu tu menyusukan anaknya. So daripada segi saintifik pun keintiman tu akan bertambah bonding lah antara baby dengan anak dia. So, sebab itu memang uh, penyusuan baby memang sangat penting untuk merapatkan lagi hubungan ibu dan anak itu. Ya doktor, tapi adakah terdapat sebarang persediaan yang boleh dilakukan sebelum bersalin terutamanya oleh uh, ibu pertama kali bagi menggalakkan pengeluaran susu. Ada teknik yang boleh doktor bincangkan tak? Okey, uh, sebenarnya yang paling penting bila kita nak menyusu ni uh, ialah ibu tu punya knowledge lah, dia punya pengetahuan hmm. pasal penyusuan. Jadi uh, doktor syorkan untuk bakar-bakar ibu, bak bakar bakar ibu di luar sana itu sebelum bersalin lagi baca-baca baca sikit pasal penyusuan uh, apa baca belajar tentang teknik-teknik penyusuan dan bila dah bersalin tu uh, kita kata breastfeeding on demand maknanya hmm. kena menyusu bila baby tu minta susu menyusu banyak-banyak dan juga uh, ramai di kalangan kita ada mak-mak kita dulu yang pernah menyusu juga. Hmm. Jadi ini merupakan satu sumber informasi dan sokongan yang bagus kita dapat experience orang untuk membantu kita untuk menyusu. Ah, hmm. uh, da, da, dari segi itulah, itu sangat penting kalau ya. nak bersedia untuk menyusu. Okey doktor, tapi kan kalaulah ada ibu yang uh, cuba menyusukan tapi gagal mengeluarkan susunya itu, adakah menggunakan hmm. hikmah uh, ibu gantian susu itu? sama khasiat susunya seperti susu kita ni doktor macam mana Sebenarnya uh, of course susu ibu bayi itu sendiri yang paling bagus mm -hmm. sebab selain daripada khasiat dia ada juga keintiman tu semua kan mm -hmm. tapi jika memang tak dapat menyusu kerana ada penyakit-penyakit tertentu ataupun memang tak ada susu ya yeah, hikmat susu ibu boleh digunakan tetapi uh, kita dan dan Uh, hasiat yang daripada susu ibu itu juga bagus untuk bayi tersebut ya yeah, hmm. dia memang sesuai untuk bayi tersebut tapi kalau sebaik-baiknya ah uh, gunakan susu ibu yang samalah yeah. sepanjang proses penyusuan itu. Hmm. okey kalau macam ibu tu mempunyai penyakit kronik boleh ke uh, ibu itu menyusu uh, badan kepada anaknya itu semua bergantung pada apa penyakit yang dialami oleh ibu itu hmm. contohnya uh, penyakit HIV ibu tu tak dapat menyusu kerana dapat uh, transmit penyakit tu kepada anaknya. Tetapi kebanyakan penyakit kronik contohnya darah tinggi, kencing manis, dia bukannya dia tak boleh menyusu, dia boleh menyusu tetapi ubat yang diambil tu kadang-kadang kena adjust sikit, kena tukar sikit bagi ubat yang sesuai untuk ibu yang menyusu. So once ubat tu dah adjust, insyaAllah boleh menyusu anaknya. Okey, uh, kalau macam ibu tu memberikan susu uh, ibu kepada anaknya, adakah ia juga akan membantu mencegahkan apa mencegah berlakunya kemurungan, doktor? Okey, kemurungan ni ada banyak faktor. Kemurungan ni bukannya hanya disebabkan ah uh, penyusuan saja. Sebab kita memang tahu bila kita lepas bersalin, uh, hormon ibu tu, hormon wanita yang baru bersalin, dia macam terumbang ambing sikit. Uh, dia tak dia tak stabil sikit. So, tiba-tiba masa, masa mengandung, uh, wanita tu ada banyak hormon yang menggembirakan dia. Kita panggil yeah. happy hormones lah. Lepas tu, lepas bersalin, perurunan hormon tu mendadak, drop. Uh, jadi, bila dia drop macam tu, dia emosinya tak stabil sikit. Uh -huh. So, kadang-kadang bila kita lepas dah bersalin, bila emosi kita tak stabil, uh, dengan menyusu... Dengan merapatkan diri ni dengan bayi tu, kadang-kadang sedikit sebanyak dapat membantu mengurangkan rasa sedih atau postpartum blues yang dialami oleh ramai wanita. Mm -hmm. Tetapi mm -hmm. dia tidak mencegah uh, dia tidak mencegah kemurungan. Uh, dia dapat membantu sahaja. Mm -hmm. Jadi kemurungan ni dia kena ada support, yeah. dia kena ada sokongan daripada keluarga. Atau uh, itu juga adalah penting lah daripada mm -hmm. segi uh, depression semua ni. Okey, doktor. Satu soalan yang paling popular sekarang ni kan. Adakah ibu-ibu uh. yang merancang untuk hamil ataupun sedang hamil sekarang boleh mengambil vaksin dan vaksin apa yang sesuai untuk golongan ini? Okey, KKM telah meluluskan semua vaksin sebenarnya yang ada di Malaysia ni, iaitu Sinovac, Pfizer, AstraZeneca untuk ibu-ibu yang hamil dan juga ibu-ibu yang busu. Buat masa ni KKM menyarankan uh, injection tu vaksin tu diberikan kepada wanita selepas 14 minggu hamil dan sebelum 33 minggu hamil. Dan wanita yang sudah bersalin, yang menyusu badan, dia tak kisahlah bila-bila pun boleh mengambil vaksin tersebut. Uh, tetapi baru-baru ni uh, ada kajian-kajian di luar negeri yang sebenarnya sudah mula sarankan Pengambilan vaksin untuk tak kira Umur kandungan lah, uh, Lagi awal daripada 14 minggu dan lagi dewat Daripada 33 minggu Tetapi saranan ni harus uh, Kita tak boleh sebarangan lah bertukar Kita still ikut uh, KKM punya uh, uh, KKM punya guideline Dan kemudian bila KKM sudah Kaji sepenuhnya semua Kajian-kajian ni dan menukar Baru kita boleh ikut bila-bila masa lah Tapi buat hmm. masa ni yang disarankan ialah lepas 14 minggu dan sebelum 33 minggu uh, uh 33 minggu mengandung yeah. lepas bersalin menyusu anytime boleh dah. Mm -hmm. Okey diharapkan penjelasan doktor pada hari ini memberi jawapan terbaik buat penonton yang pada uh, petang ini ya doktor terima kasih doktor doktor Sharmina okay. Kamal selaku pakar perunding obstetrik dan gynaecology pusat perubatan sandu akan bersama kami pada petang ini Terima kasih, Doktor. Stay safe. Assalamualaikum. Bye-bye. Okey, itu dia. Baiklah, sebelum kita nak sembang-sembang dengan lebih terperinci dan lanjut tentang topik sebenar kita satu jam ini, iaitu tentang penjagaan telinga, Zaim nak kongsikan juga status terkini, bilangan COVID-19 pada tarikh 8 Ogos 2021. Hari ini, kes jumlah baru adalah 18,688 case dan kalau kita fikir-fikirkan kita campur-campurkan total keseluruhan case kes, dah pun menjadi 1 juta 262,540 case. Jadi dengan case begini kita sama-samalah terus ya usaha sebaik mungkin untuk jaga ya jarak, pakai double face mask, face shield dan sebagainya. Kita sama-sama cuba putuskan rantaian Covid 19 itu. Okey, dan bagi anda semua yang nak berkongsi pendapat, pandangan dan sebagainya, boleh terus saja pergi ke laman ...Facebook rasmi kami di Facebook Hello Dr. TV3. Anda klik je follow dan boleh turunkan pelbagai soalan. InsyaAllah kalau ada masa, Zaim akan uh, tanyakan kepada pakar kita pada hari ini... ...tentang soalan yang anda nak ajukan berkenaan dengan penjagaan telinga. Kita juga dah ada, ada soalan sebenarnya. Ha, dekat Facebook kita, kalau nak tahu, kita boleh bacakan sama-sama di sini. Dan soalan itu akan kami jawab selepas commercial break sekejap lagi. Okey, ini dia soalan antara yang diberikan kita pada peta ini adalah, Doktor, saya mempunyai masalah yang dipanggil vertigo. Dan bila vertigo, saya akan berasa pening dan sakit kepala. Dan telinga saya juga akan rasa sakit dan pendengaran saya kurang jelas ketika vertigo. Jadi Doktor, saya nak tahu adakah vertigo ini turut memberi kesan kepada masalah pendengaran saya? Ha, ini mungkin ramai juga yang nak tahu kan. Tapi tak apa, jawapannya akan kami uh, bincangkan sekejap lagi. Jom kita berehat seketika terlebih dahulu, okey. Okey, hello hi bersama Zaim lagi dalam Hello Doktor petang ini dan hari ini hari Ahad. Zaim yakin juga ya, ramai ibu bapa yang kepenatan bekerja pada pagi, uruskan anak-anak sebagainya. Petang-petang ini tak apa. Kita santai-santai saja. Teman sejam sejam, kita sembang-sembang saja tentang topik yang kita nak bincangkan. Topik ini berbunyi penjagaan telinga. Ha, macam mana itu agaknya kan? Kita tahu cuma korek saja tapi sebenarnya ada cara-cara yang betul supaya tidak sebenarnya berlaku sebarang kecederaan pada telinga kita. Okey, sambil-sambil itu penonton-penonton sekarang ini, Zaim nak juga anda semua sokong kami di Facebook rasmi kami, Facebook Hello Dr. TV3, di mana dekat situ, tuan-tuan dan -tuan, sekalian boleh saja ya, komen saja apa-apa, pendapat ke soalan ke apa-apa saja yang menjadi tentang telinga anda, boleh diajukan di Facebook berkenaan dan saya cuba untuk sampaikan satu persatu. Juga kalau nak sembang-sembang bersama kami boleh saja telefon kami di nombor yang tertera tadi iaitu di 03 7726 1603. Okey, baiklah dan untuk membincangkan tentang topik ini, penjagaan telinga ni kan sebenarnya dulu saya fikir kalau kita sekadar kot -kot biasakan, kadang kot tinggal macam biasa tu kan, kadang-kadang tu rasa macam dah lega tapi sebenarnya bahaya juga. Ada cara tau kalau salah salah, salah sentuh ya, kadang-kadang boleh memudaratkan tinggal kita sendiri. Tak apa, kita akan tanya doktor dengan lebih lanjut pada petang ini. Zaid bersama dengan doktor, ah ha, doktor Muhammad Nizam Mat Tahir, selaku pakar perunding bedah telinga, hidung dan teka ENT KPJ Pasir Gudang. Assalamualaikum doktor. Assalamualaikum Zahim. apa khabar? Alhamdulillah sihat, doktor sihat, doktor. Alhamdulillah sihat. Okey, terima kasih doktor kerana sudi bersama kami pada hari ini tentang topik penjagaan telinga. Okey doktor, sebagai mukadimah di doktor kan. Okey, bagaimana doktor melihat ya kita rakyat Malaysia ni tentang penjagaan telinga masing-masing? Tanggung -masing. doktor macam mana? Okey, uh, setakat yang saya tengok ni uh, semakin banyak information eh yang kita dapat di dalam sosial media dan saya rasa penjagaan kesihatan untuk rakyat Malaysia ini semakin baik. Tapi boleh dipertingkatkan lagi. Okey, doktor. Doktor, okey, setahu uh, saya lah kan doktor kan dan saya rasa ramai juga lah yang macam saya juga. Kita nak jaga tinggal ni cuma kita menggunakan apa sama ada putik kapas tu atau kotak bat tu dan kita hanya bersihkan macam itu saja. Tapi Zaim difahamkan juga atas bacaan Zaim sendiri. Betul ke kalau kita menggunakan ya putih kapas tu doktor? Eh, kata bak tu juga boleh mencederakan telinga kita doktor. Macam mana doktor? Betul Zaim. Hmm. Ini antara soalan yang favorite patient saya setiap kali jumpa saya. Hmm. Tanya doktor, berapa kerap saya perlu korek telinga? Saya perlu guna cotton bud, pin atau sebagainya. Hmm. Tetapi saya nak beritahu sekiranya anda mempunyai fungsi telinga yang normal, tidak perlu korek. Eh? Hmm. Mungkin ada pesakit tertentu. Nanti saya huraikan yang... Uh, apa itu? Uh, sorry. Secara naturalnya, telinga hmm. kita ada proses yang perlu jadi untuk pembersihan telinga. Self-cleansing. Hmm. Orang yang normal, tidak perlu korek. Okey? Ya. Okey, okay? yeah. okay, doktor. Tak apa. Kita nak cerita satu persatu doktor eh. Okey, sebagai permulaan je kan, kita cuma tahu telinga saja, luaran saja. Tapi mungkin doktor berjelaskan dengan lebih terperinci lagi tentang fungsi-fungsi bagi bahagian-bahagian di dalam telinga kita doktor. Macam mana doktor? Sorry apa dia? Doktor boleh jelaskan kepada penonton sekarang ini kan, apakah agaknya fungsi-fungsi bagi bahagian dalam telinga kita doktor? Okey. Ha, cerita kat doktor. Okey telinga kita kalau zain tengok pada luar uh -huh. kita akan nampak bulu-bulu uh, halus ya yeah. dan akan nampak tap telinga di luar sahaja uh -huh. okey bahagian luar ini yang mempunyai bulu dan juga kelenjar dipanggil uh, yang menghasilkan uh, serum atau tap telinga uh -huh. okey telinga ini dan bulu-bulu telinga ini sebenarnya ada fungsi okey yeah. utama sekali fungsinya adalah untuk memerangkap habuk-habuk uh -huh. dan juga boleh memerangkap serangga-serangga uh, daripada masuk Yeah. Selain daripada itu, dia juga ada proses untuk mencegah uh, daripada jangkitan pada telinga. Okey? Kalau Zain tengok telinga, telinga ni uh, dia sangat melekitlah sticky. Jadi fungsi dia untuk memerangkap habuk. Okey? Mm -hmm. Secara naturalnya telinga ini ada proses pemulihan sendiri. Okey, dalam telinga kita pun kita ada macam uh, lapisan kulit ya. Sel-sel kulit ini setiap hari ada sel-sel mati. Dan sel-sel mati ini akan migrate, eh, dia akan keluar sendiri secara natural. So sebenarnya kita tak perlu korek telinga. Ah. Dalam istilah bahasa Malaysia kita panggil tahi telinga lah. Dalam bahasa kita panggil earwax. Mungkin istilahnya tidak berapa tepat. Yeah. Sebab bila kita cakap tahi telinga, mm -hmm. memang ada tendensi untuk kita keluarkan. Betul. Eh, dalam video mm. tu yang nampak tu, ah, tahi telinga tu berada di luar sahaja. Eh, fungsinya untuk memerangkap habuk-habuk dan serangga. Eh, ya? nampak? Bagian dalam tu tak ada taip telinga. Ya. Mm -hmm. Sebab bila dengar perkataan taik telinga tu kita rasa macam cenderung kita nak keluarkan tu ada kan? Itulah fungsinya kita terlalu cocok-cocok tu nanti takut lebih memudaratkan. Okey, doktor. Saya nampak tadi ada sembilan sebenarnya fungsi apa telinga kita ni kan? Okey, melihat kepada perkara itu, doktor. Apakah kepentingan kita untuk membersihkannya, doktor? Kepentingan untuk membersihkan? Ya. Okey, uh, macam saya cakap tadi telinga mm -hmm. kita uh, tak perlu korek yeah. tetapi mungkin ada pesakit-pesakit uh, tertentu ya, uh, yang mungkin penghasilan taik telinganya sangat banyak jadi taik telinga akan berkumpul atau dia mempunyai lubang telinga yang sempit. Pesakit-pesakit yeah. uh, macam ini yang perlu jumpa doktor untuk mendapatkan nasihat. Eh, Sekiranya ada masalah mungkin boleh berjumpa doktor mana-mana uh, doktor di uh, primary care Uh, doktor, eh? uh, klinik-klinik kesihatan Ataupun klinik-klinik uh, general practitioner eh? uh, Untuk dapat rawatan Atau boleh jumpa terus pada pakar telinga hidung tekak Sekiranya tak telinganya tidak berapa banyak mm -hmm. Biasanya kita boleh selesaikan dengan pemberian ubat titis ah. Dan cair Sekiranya masih tidak settle Biasanya akan dirujuk kepada doktor pakar telinga hidung tekak Okey mm. Di di klinik pakar telinga tekak ya. biasanya kita ada kelengkapan khusus alat-alat eh, untuk membersihkan telinga. Mm -hmm. Okey, adakah okey doktor uh, boleh beri saranan juga kepada penonton adakah menggunakan kuat tembak ataupun pencungkil bersih itu salah? Betul. Mm -hmm. Kita tidak boleh menggunakan a uh, cotton ataupun pencungkil besi. Zahim mm -hmm. tahu berapa kedalaman lubang telinga? Mm, tak tahu doktor. Dia kalau ni uh, semasa lahir dalam 1.5 cm untuk dewasa dalam 2.5 cm hmm. sangat pendek so kita ah. ada tendensi untuk mencederakan gegendang boleh berdarah boleh berlubang dan boleh kita menyebabkan jangkitan pada telinga ini sangat bahaya ha eh, Zaim ya yeah. Okey, jadinya maksudnya sekarang kita kena faham bahawa sebenarnya telinga ni ada proses pembersihan semula jadinya sendiri. Kita tak perlu Betul. nak guna mengorek-ngorek menggunakan kuat tembak ataupun pencukai besi itu. Ataupun kita boleh guna saja ubat titisan yang doktor kata-kata tadi. -kata. Betul, doktor? Eh? Betul. Kalau telinga, taik telinga tak banyak, ya. kita boleh gunakan ubat titisan. Okey, doktor. Tadi sempat Zaim keluarkan ya, satu soalan oleh rakan Facebook kita di Facebook Hello Dr. TV3. Soalannya, jom kita bacakan lagi sekali kepada anda semua sekarang ini. Di mana daripada Juwita Al-Hakim di sini, doktor, saya mempunyai masalah yang dipanggil vertigo. Dan bila vertigo, saya akan berasa pening dan sakit kepala. Dan telinga saya juga akan rasa sakit dan pendengaran saya kurang jelas ketika vertigo. Jadi doktor, saya nak tahu adakah vertigo ini turut memberi kesan kepada masalah pendengaran saya? Okey doktor. Uh, jawapan doktor macam mana doktor? Okey, uh, kalau merujuk pada keluhan pesakit ini, mm -hmm. uh, dia ada spinning sensation atau vertigo, mm -hmm. ada kurang pendengaran? Yeah. Okey, ada satu ada kemungkinan pesakit ini mengidap satu penyakit kita panggil Meniere's disease eh. Mm -hmm. Meniere's disease memang simptomnya akan rasa pening kepala, uh, kurang pendengaran. Okay. Dan pesakit begini seharusnya berjumpa dengan uh, pakar telinga dan tekak. Sebenarnya eh? kita perlu ujian uh, lanjut untuk kita tengok masalah sebenar pada pesakit ini. Mm -hmm. Okey, jadi tadi kawan kita kat Facebook tu haruslah pergi jumpa pakar lah untuk berbincang lebih lanjut. Okey, doktor. Uh, kalau kita fikirkan tentang uh, topik kita pada hari ini kan, Ramai orang rasanya tidak pandang serius sangat tentang masalah jangkitan yang boleh berlaku kepada telinga kita. Jadi doktor, apakah masalah atau jangkitan yang boleh terjadi pada telinga kita kalau kita tak pandai jaga doktor? Okey, sekiranya ada jangkitan pada telinga, mmh, -hmm. dia boleh merosakkan struktur dalam telinga. Okey? Uh, mungkin akan makin teruk, boleh hilang uh, pendengaran, mm -hmm. tambah laun Yeah. ataupun jangkitan ni boleh merebak ke tempat lain lah, Zaim. Telinga yeah. ni dia tak jauh daripada struktur yang penting. Atas tu ada brain semua. Jadi, so perlulah dapatkan rawatan. Dalam video ni pesakit ini mempunyai jangkitan kulat eh yeah. Ya. jangkitan kulat, ah simptom dia rasa sangat gatal, mm -hmm. sakit eh. dan kurang pendengaran. Memang mm. perlu jumpa pakar telinga-telinga untuk mendapatkan nasihat dan rawatan. Mm -mm. Jadi saya boleh bayangkanlah kalau kita gunakan kata bak tu doktor, kita bukan mengeluarkan tapi kita sebenarnya menolak. Kita punya Betul, earwax Zain. tu ke dalam. Yeah. Itu puncanya mungkin kita juga boleh berlakunya kurang lagi pendengaran. Ke dalam ha, keluar sikit, yang masuk lagi banyak, Said. Ya, yeah. <laughs> yeah. yang keluar mungkin warna-warna saja kan, tapi ditolak tu lagi banyak. Adakah itu juga punca boleh berlaku jangkitan ataupun kurang pendengaran doktor? Boleh jadi. Bila pek telinga tu uh, semakin uh keras dalam telinga dah padat mm -hmm. dia akan mengganggu proses uh, pendengaran jadi pesakit akan uh, kurang pendengaran. Mm hmm, Tapi ke doktor kalau dah macam kita tak sedar tiba-tiba kita rasa macam eh, eh macam dah berbatu dah doktor. Boleh ke sebagai ibu bapa ke diri kita sendiri ke kita cuba nak try-try doktor keluarkan sendiri batu tu. Logik tak doktor. Saya kalau nasihat saya yeah. uh, baik jangan sebab mm -hmm. dia akan mencederakan uh, anak dia sendiri dan anak tu biasa akan trauma dia akan jumpa doktor dan terus menangis sebab dia tahu proses untuk itu sakit jadi kalau boleh elakkan cuba sendiri rawatan di rumah uh, baik dapatkan nasihat uh, di uh, apa di klinik ke di klinik pakar tinggi dan tekak. Mmm, mm okey doktor. Saya rasa juga ramai juga dah mula sedar sekarang ya. perempuan tuan-tuan kat rumah tu, kita tak boleh sesuka hati untuk ber-real dengan kita, takut lebih memudaratkan sebenarnya ya. Kita kena guna air titisan yang dihumuskan khas untuk mengeluarkan atau mencairkan kita punya najis link itu sendiri. Okey doktor. Kita nak sambung yeah. sembang sekejap lagi. Kita lepas ini nak berehat seketika. Tetapi, ha, lepas kita ada dua orang tamu bukan saja doktor tapi kita ada ha, penyanyi dan juga ha, DJ terkenal kita Kak Haiza akan bersama kita sebentar lagi jadi ada semua jangan ke mana-mana okey doktor, saya nak tanya pandangan dan pendapat doktor tentang masalah yang saya hadapi. Seperti mana kawan-kawan saya ramai cakap suara saya ni kuat. Dan kadang-kadang tanpa saya sedar, saya minta kawan saya mengulangi semula apa yang dikatakan. Kerana terdapat salah faham antara kami apabila bersembang. Jadi, apakah pendapat doktor dan nasihat doktor yang dapat membantu masalah saya? Terima kasih doktor. Okey, itu dia soalan yang sempat kita tanyakan kepada penonton kita tadi. Katanya selalu cakap kuat suara dia dia sembang kuat-kuat. Tapi dia tak sedar pun dia cakap kuat. Kawan yang menegurnya. Tak apa, kita boleh tanya juga Dr. Nizam kita pada hari ini. Adakah itu juga antara fungsi ataupun antara masalah yang kerap kali berlaku bersama dengan kita? Sebentar lagi, Dr. akan jawab. Tapi untuk secara langsung ini, kita bukan saja bersama dengan Dr. Nizam kita nak menjemput tetamu udara kita juga pada petang ini iaitu Kak Haiza juga berada bersama dengan kita. Assalamualaikum Kak Haiza. Waalaikumsalam. Apa khabar? Khabar baik. Okey. Hai doktor, apa khabar? Hmm, doktor kita keluarkan kejap lagi Kak eh. Okey Kak Haiza. Okey ya. ha. Okay. Cantik betul subang itu. Ha. Berat tak subang Aa, tu? Ni nak jaga telinga. <laughs> Okey tu tips Kak Aiza untuk menjaga telinga Kak Aiza. Eh? Okey Kak Aiza, dalam Aa. kata orang tu dalam topik kita pada hari ni kan. Mungkin berbeza lah soalan hmm. yang selalu kali tanya untuk Kak Izzah. Tentang penjagaan ya. telinga, Kak Izzah. sebagai seorang artis, saya uh -huh. faham ya. Banyak juga menggunakan fon telinga, ya. Uh, Terendah dengan banyak audio-audio yang kuat-kuat, ya. Pakai pula headset DJ-DJ itu kan. Macam mana Kak Izzah rasa macam ada terseksa tak telinga Kak Izzah sekarang ni? Okey, uh, betul macam awak cakap kita uh, menggunakan headphone boleh dikatakan uh, 24 jam, nak dekat 24 jam lah bila kat studio on yeah. air Lepas tu uh, bila kita nak buat video, nak check content of course nak dengan suara, pakai lagi, lepas tu nak buat VO pakai lagi voice over, lepas tu kalau kita nak record suara untuk nyanyi pakai lagi. Jadi benda ni terlalu terlalu lama tapi ada kalanya dia akan rasa sakit tu dia macam apa eh uh, kita nak kata dia macam dekat Kan telinga kita kat sini Doktor apa kita panggil Doktor kat tepi ni Kejap lagi Kejap lagi kita Tanya doktor lah Yang, kat, yeah, yang betul. Uh -huh. sebelum kat lubang Telinga tu kan ah, Kat situ sakit Mungkin dia tekanan Daripada headphone tu sendiri Dan Untuk pengetahuan Zaim juga uh -huh. Sebenarnya uh, Haiza ni Kalau nak dengar orang cakap Haiza perlukan Orang tu Menoleh pada Haiza Bukannya macam dia kat tempat contoh Zaim toleh ke kanan tapi Kak Iza sebelah kiri. Ha -ha. Dan Zaim ah, Zaim bercakap. Rupanya Zaim macam Zaim cakap, "Kak Iza lepas tu Kak Iza pergi mana?" Tapi Zaim tak toleh. Kak Iza memang susah nak dengar dan Kak oh. Iza macam apa? Akan tanya balik. Ah. Ha. -ha. Okey, ha -ha. risau juga kan Kak lama-lama jelah Kak Iza kan hari-hari hampir setiap hari hampir 24 jam pakai hmm. headphone Betul. headset semua tu kan kan? Zaim faham. Zaim pakai hmm. kena pakai earphone pun ataupun phone telinga pun dah rasa macam sangat apa denyut-denyut kan? Rasa pedih, yeah, rasa betul, betul. Je, kan. Okey, tak apa. Kejap kita keluarkan mm -hmm. doktor. Doktor akan jawab apakah masalah kita tu. Okey, selain <laughs> itu kan, cara pembersihan telinga. Yeah. Ah, Okey, adakah Kak Aizah okay. juga selalu korek telinga pakai kotak tembak tu Kak Aizah? Oh, kau tembak. memang dah dia macam uh, satu benda wajib yang memang ada dekat rumah kan. Yeah. Walaupun kita dah dengar nasihat daripada doktor dan kita dah dengar juga kadang-kadang keluar dekat macam hello doktor apa semua bagi tahu tak digalakkan mm -mm. seelok-eloknya jangan. Tapi kan, sebab kita dah terbiasa, rasa macam ada benda je. Kadang, kadang macam uh, seminggu tu mesti nak nak kasi bersih apa semua kan. Lepas tu dulu-dulu masa yeah. dekat kampung Uh, setiap kali uh, macam hari hujung minggu kan cuti sekolah kan. Aiza akan pergi rumah mak cik dan Aiza akan tengok mak cik akan letak minyak kat telinga anak dia semua. Ah. Ah, uh, letak minyak and then uh, semua anak dia contohlah ada empat orang semua dilumurkan dengan minyak dulu. <laughs> Lepas tu dia akan pagi seorang-seorang untuk dibersihkan. Ah, dia bersihkan. Mungkin dia bersihkan yang kat luar kan. Sebab yeah. kat dalam tu nak koyak dalam-dalam Seram juga kan gegendang ke, ke apa ke macam-macam Kita ni tak, tak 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 tahu sangat kan Tentang mm -mm. Telinga kat dalam ni semua Tapi Untuk Aiza Sebab kita dah banyak membaca Dan kita banyak tengok Walaupun masih melakukan kesilapan Kita pakai juga kartembat Tapi macam Dekat luar je lah Tak terlalu dalam Sebab takut dia patah mm -mm. Takut dia tertinggal Eh yeah. ada macam-macam lah <laughs> ha, Betul Paling seram Zahim ha -ha. Paling seram mm -mm. Nampak Orang kuik telinga Pakai sepet rambut Sepet rambut <laughs> Tapi ha. itu tak seram bagi Kak Zah. Zain nampak But... orang korek tinggal pakai duit kertas di gulung-gulungnya. Ya? Dikole-kole. <laughs> ada Kak Iza. Okey, tak apa Kak Iza. Kita akan tanya doktor macam ni cara sebenar nak keluarkan uh, earwax itu nanti. Tapi kan kita ya, ada Izzah. satu bingkisan nak dikongsikan. Ada satu kisah nak dikongsikan di mana uh, berusia 28 tahun wanita bernama Laila ini sering menghadapi dugaan tidak diterima majikan hmm. untuk bekerja kerana dia seorang OKU cacat pendengaran akibat kerap hmm. memakai earphone dengan kuat sejak oh. di bangku sekolah. Jadi Kak Zah, jom sama, sama kita saksikan laporan yang disediakan oleh wartawan Health Doctor ini, Muhammad Faris Hafifi. Kita saksikan berikan saat ini terlebih dahulu. Jom. Bunyi terlalu kuat melalui fon telinga mampu menjejaskan pendengaran seseorang. Itulah yang dialami Siti Dilailah Abdul Hadi Andrew dia mula hilang pendengaran ketika berusia 16 tahun. Saya ini memang kalau saya di masuk sekolah Yelah kita zaman-zaman remaja kita dulu Kita suka sangat nak dengar lagu lah Kita tak dengar YouTube dekat handphone lah So kita bila kita dengar handphone kita pasang kuat-kuat tau Bila kita pasang kuat-kuat tu Kita dah tak sedar diri lah kat situ dah. Satu hari tu bila cikgu tunggu-tunggu saya Saya jadi macam saya dah pasang Apa tak dengar pula kan So bila kita dah detect diri kita tu tak dengar Kita dah tahu punca daripada mana So saya memang cakap dengan masjid Nak pergi buat ujian pendengaran Nak tengok betul ke tak Saya memang betul-betul korang -betul -betul dengar So bila dah check betul-betul lah -betul, Memang dah lost habis dah Dia tak habis sangat dah Cuma saya dah tak dengar apa orang nak cakap sangat lah Daripada jauh jarak yang jauh lah So saya dah detect kat situ Start daripada situ dah saya, So disebabkan saya pakai earphone sahaja Baik sepanjang saya berinteraksi bersama dengan Laila Saya dapati antara kita kata Yang menjadi cabaran dalam hidup dia adalah Dia terpaksa memakai hearing aids ni mm -hmm. Dan saya difahamkan Hearing aids ni tak pernah bertukar Sejak awal pemakaiannya berusia 16 tahun, ya? Eh? Ya, betul. Malingnya tak pernah tukar langsung? memang tak pernah tukar. Meskipun seorang OKU, dia tetap berjaya memperolehi segulung ijazah. Namun, kini dia berdepan cabaran dunia pekerjaan. Wanita berusia 28 tahun ini pernah bekerja di sebuah kedai buku. Tetapi, oleh kerana Perintah Kawalan Pergerakan PKP, dia terpaksa diberhentikan. Kebanyakan setengah majikan yang saya jumpa ni uh, Banyak bersikap macam susah nak terima orang-orang macam saya ni Orang-orang OKU -orang lah So contohnya saya ada satu pengalaman di mana Bila saya minta interview sebagai seorang pembantu tadika Ya ya saya pada mulanya Selepas tu suasana bertukar jadi lain Bila saya dah bekerja dalam satu hari saja dekat situ Paling saya tak boleh lupa Cikgu-cikgu kat tadika tu Sesama mereka berbisik tentang diri saya. Mungkin ada juga di luar yang ada komuniti UKU macam saya ini yang masih tak dapat pekerjaan, yang kena tindas dengan majikan. Saya minta-minta sangat kita semua kena jadi kuat. Kita kena jadi positif juga walaupun apa-apa yang terjadi pun. Laila tidak menyangka hobi mendengar muzik mampu meragut salah satu derianya. Pun begitu, hidup perlu diteruskan meskipun banyak liku yang perlu dilalui. dia okay, doktor pun ada mengesahkan juga ya sebab berpunca daripada terlalu kerap menggunakan kata orang tu headset ataupun fon telinga terlalu lama dengan kuat boleh juga mengganggu pendengaran ya Laila tadi dan juga bagi anda menonton kat rumah tu yang ada anak-anak khususnya yang bila dalam tempoh pandemik ni kan dekat rumah stay at home banyak pakai earphone headset sebagainya kurang kurangkanlah ya supaya tidak berlaku sebarang masalah pada pendengaran kita. Okey, untuk itu kita nak terus bersama lagi sekali bersama dengan panel jemputan kita pada hari ini iaitu ada bersama kita Dr Nizam dan juga Haiza tadi. Okey Dr Nizam, tadi apa tu dengan bingkisan tadi termasuk juga dengan masalah yang didapati oleh Kak Haiza tadi bila kita kerap terlalu memakai headset, headphone dan sebagainya, terlalu banyak apa um mendengar pelbagai muzik kan doktor? Adakah semula jadinya akan membuatkan kita kurang pendengaran tanpa kita sedar doktor? Ah uh, betul, Raim. Ah uh, sekiranya kita sentiasa terdedah pada bunyi yang kuat, mm -hmm. eh, berterusan untuk tempoh jangka masa yang lama kita ada berisiko untuk mendapat satu masalah yang kita panggil noise induced hearing loss ataupun kepekakan disebabkan mm -hmm. pendedahan bunyi kuat yang terlampau. Ya. Yeah. Okey. Ini selain daripada a uh, terdedah pada muzik-muzik eh ni kuat ni dengan headphone uh, ramai juga pekerja-pekerja industri ya eh, yang mm -hmm. terdedah sebab mereka terdedah dengan bunyi mesin-mesin uh, di tempat kerja ataupun pekerja-pekerja di sektor pembinaan eh di mana bising. Uh -huh. Dan juga contohnya yang terlibat dalam latihan menembak eh seperti uh -huh. polis, tentera mhm uh -huh. yang sentiasa terdedah dengan bunyi bising. Okey, sekiranya terdedah bunyi sangat kuat contoh macam 85 desibel, ia akan boleh merosakkan struktur pendengaran dan telinga yang panggil koklea. Okey. Selain daripada kurang dengar biasa akan diikuti juga dengan satu simptom lagi yang kita panggil tinnitus mm -hmm. ataupun bunyi berdesing dalam telinga yeah. yang sangat uh, tidak selesa pada pesakit eh sebab kita ada bunyi uh, ringing dalam telinga eh rasa memang tak selesa okey mm hmm okey okay? mm -mm. okay, doktor okay. kalau kalau berlaku masalah macam tu kan uh, sering kali menggunakan headset lah bunyi-bunyi yang kuat terdedah dengan bunyi binaan yang kuat kan tahap masalah kedengaran tu macam mana doktor sampai ke tahap mana okay. boleh berlaku tahap tahap pendengaran ya okey kita tahap sebenarnya kita perlu pendengaran kita perlu buat ujian mm -hmm. pendengaran biasanya pekerja-pekerja mm -hmm. industri perkilangan, uh, mereka ada annual screening test uh. mereka mm -hmm. akan buat ujian di uh, di tempat kerja ataupun datang di klinik untuk saringan pendengaran eh mm -hmm. sekiranya sangat uh, teruk okay. mungkin kita akan cadangkan dia memakai alat bantu pendengaran juga Mhm. Mm tahap nil berbeza. Sekarang yeah. kita akan buat ujian pendengaran dan kita tentukan tahap pendengarannya. Perlu jumpa dengan pegawai kita yang panggil lah untuk untuk ujian pendengaran selalunya. Okay. Mm hmm. Tapi selepas kita uh, refer kepada doktor kan sebagai ialah orang-orang yang terpaksa bekerja dan bertugas yang terdedah dengan terlalu bunyi yang bunyian yang kuat ni kan doktor, apa langkah-langkah yang boleh dibuat di rumah contohnya? Dari segi penjagaan sendiri. Okey. Uh, satu memang kena kurangkan uh, terdedah pada bunyi bising eh mm -mm. eh di rumah ke di tempat kerja kalau di tempat kerja kita nasihatkan dia pakai ear plug ataupun ear muff hmm okay? uh, itu adalah langkah untuk uh, mengelakkan telinga terdedah bunyi bising yang kuat dan kalau boleh di kilang tu uh, cuba untuk mengurangkan kebisingan lah di tempat kerja mm hmm ya yeah. Jadi kita kena pandai-pandailah je uh, mengatur langkah kita sendiri dah kita terdedah macam tu, pandai-pandai elak-elakkan supaya kita tidak terlalu terdedah terlalu berturut-turut dengan bunyi yang kuat. Okey, Kaiza juga ada di talian sekarang ni Kaiza. Kaiza, Kaiza. Iya. Ya, Kaiza ada soalan hmm. nak tanya kepada doktor tak? Okey, uh, doktor, kalau misalkan ialah uh, berlaku yang kita masalah telinga kita yang tak apa, -apa nak dengar ni, doktor kan? Kadang-kadang <laughs> uh, orang panggil ke kena dua tiga kali Ataupun macam saya kata tadi uh, Zaim contoh dia bercakap dengan saya Tapi dia tulis tempat lain hmm. Tapi saya tak tak dengar apa yang dia cakap Kalau orang yang telinga dia okey Saya rasa dia dapat tangkap apa dia cakap kan So tahap-tahap tu macam macam kita Nak tahu lebih awal Yang kita ni dah ada masalah pendengaran tu Doktor Okay selalunya kalau ada masalah pendengaran Uh, kita kurang uh, susah untuk memahami uh, butir pertuturan kawan kita cakap. Mm -hmm. yeah. itu dah itu dah tahap yang yang teruklah maksudnya. Ya, yeah. kita macam dengar dia cakap tapi butir pertuturan tu kita tak berapa dengar. Mm -hmm. Kalau macam Aiza ni mungkin Aiza uh, baca apa tu lip reading. Okay? Mm -hmm. mm -hmm. ha. Tapi sekarang semua pakai mask lah susah sikitlah. Ya. Yeah. <laughs> tak Lagi ada tak kalau Aiza tak dengar kalau Aizah tak dengar Aizah apa, tak dengar cakap sekali lagi, Aizah akan cakap macam tu je. <laughs> ya, Aizah cakap tadi, Aizah selalu terdedah bunyi bising. Suka pakai uh -huh. pakai uh, Headphone. Uh, earphone. Uh, sebab okay. dia kedap kan? Hmm. Ya, ada kemungkinan earphone tu menolak uh, type telinga ke dalam. Hmm. Uh, hmm. empat. Uh, memang Buat Aizah itu. kena check. Uh -huh. Aizah cakap tadi sakit di telinga, eh, lubang telinga ni tak besar sangat. Awak eh. sakit sini bahagian ni, kita panggil triangle lah. Ah uh -huh. uh, yang ni kan? Ah ya anak telinga orang orang anak telinga. Malaysia, orang lain panggil anak telinga mm mungkin penggunaan uh, apa tu? Ya, headphone. Uh, iPhone headphone yang berterusan Aha. akan menyebabkan mm. luka-luka di kawasan situ, cedera mm. di trigger dan mungkin juga akan menolak tai telinga masuk ke dalam lah. Aha. Dan kena hmm. juga. jugalah takut ada jangkitan kuman di situ sebab kadang yang dia pakai tu. apa Kak Azhar, Kak boleh berjumpa Dr. Nizam nanti. Ah, check pasal kerja hari pakai headset tu Kak Isa. Kena awal-awal. Ah, tunggu. <laughs> tunggu kita bertukar fasa dua lah boleh kita pergi Johor balik kampung sekali. Oh, okey. Okey, oh, okay. kita nak bacakan juga soalan yang ditanya kan dekat Facebook kita. Okey, kita keluarkan sekarang. Soalan kita pun ramai juga orang nak tanya tentang masalah telinga dan pengaran ni kan. Jom kita baca sama-sama sekarang. Uh -uh. Soalannya okey daripada Husna Mokhtar, salam doktor, saya pernah dijangkiti kulat telinga dan saya dirujuk beberapa kali ke pakar ENT dan tiga kali dimasukkan kamera ke dalam telinga. Soalan saya, kenapa jangkitan kulat masih berlaku walaupun doktor dah buang dan bagi ubat titis? Ah okey, ini menarik juga soalannya ni, hmm. sampai berkulat telinganya. Tapi doktor Kaiza tenang-tenang dulu ya, kita akan jawab sekejap lagi. Kita berat seketika jangan ke mana-mana, okey? Okey, selamat kembali bersama kami dalam rancangan Hello Doktor pada petang ini dengan topik penjagaan telinga. Di awal saran tadi kita cakap pada anda semua, ya, kita tak boleh korek telinga sesuka hati, ya, tidak juga dibenarkan pakai cotton bud, ya, besi-besi tu gunakan duitlah, gunakan apa tak boleh. Tak boleh langsung, ya. Bahaya takut mencederakan telinga kita. Okey, dan juga sebenarnya bagi yang menonton, kita juga bersama dengan Dr. Nizam juga Kak Aiza pada petang ini untuk berbincang tentang topik penjagaan telinga. Okey, Tadi ah doktor kita dah ada baca satu soalan di mana ber, berlakunya sebab ada berlakunya aa, jangkitan kulat. Tak apa. Kita bacakan lagi sekali dekat a TV kita sekarang ni. Katanya aa, saya pernah dijangkiti kulat telinga dan saya dirujuk beberapa kali ke pakar ENT dan tiga kali dimasukkan kamera ke dalam telinga. Soalan saya, kenapa jangkitan kulat masih berlaku walaupun doktor dah buang dan dan bagi ubat titis dekat saya, doktor. Okey doktor. Kenapa masih berlaku jangkitan kulap walaupun dah dirawat sebanyak tiga kali doktor? Okey, uh, ada kemungkinan uh, uh -huh. masa proses pem, uh, pembersihan itu tidak uh, 100% dan you kena tahu a uh, kulat ni dia ada spora dia. Mhm. Uh -huh. Eh, lepas kita bersihkan uh, spora tu akan tumbuh semula. Yang kemungkinan lain uh, mungkin telinganya lembap eh. Yeah. Uh, selalu masa mandi termasuk air dan apabila ada kelembapan ni kulat uh, memang uh, mudah untuk a uh, tumbuh semula mm okay. yang yang saya rasa akhir sekali mungkin teknik uh, dia titiskan ubat uh, untuk telinga tu mungkin perlu lah kadang-kadang pesakit dia titis tapi tekniknya tidak berapa betul. Mm -hmm. okay. Okay, Jadi doktor. yang masuk ke mirror tu memang doktor doktor ENT akan masuk untuk ekskresi lah nak tengok keadaan dalam telinga. Mm -hmm. Okey doktor. Dan tadi doktor katakan kan, contoh macam mungkin terlalu banyak uh, termasuk juga antara bahan-bahan lain. Contoh, ketika kita mandi doktor kan kita kan cuci muka, syampu kepala, boleh ke kita sabun telinga sekali? Adakah sabun-sabun basuh itu, masuk telinga itu juga mendatangkan kerosakan telinga doktor? Oh, sebenarnya kita memang tak galakkan telinga dimasuki oleh air mm -hmm. tak bagus. Satu dia boleh menyebabkan a uh, jangkitan. Uh, mungkin sabun boleh juga apa irritate dalam telinga, dalam telinga. Mm -hmm. Dan kelembapan dalam telinga pun sebenarnya tak bagus eh, dia akan uh, mengundang jangkitan, kulat terutama mm -hmm. itu. -hmm. Okey. Elakkan termasuk air dalam pinggan masa mandi. Elakkan. Okey, basuh luar-luar tu boleh. Doktor yang luar-luar okeylah eh. Yeah. Basuh luar-luar saja. Jangan sampai termasuk macam-macam. Okey, itu tentang cara basuhan. Kak Izah, tahu tak Kak Izah? Ya. Yeah. Tahi telinga yeah. ni ada macam-macam warna juga Kak Izah. Ya, yeah? macam-macam warna lepas tu melibatkan pelbagai masalah tau. Jadi kalau kita korek telinga ah, tu wak, nampak wak, warna pelik-pelik pelik tu. Uh -huh. Warna pelik-pelik itu kita kena refer doktorlah ya takutlah ada sampai ada warna kelabu yang berdarah ada warna coklat ada warna kehitaman uh -huh. ada yang berbau busuk pun ada itu mungkin terlalu banyak sangat uh. ya bahan-bahan yang kita uh -huh. masukkan kita tak keluarkan betul tak eh hmm. okey saya so, yang normal yang Zain nak tanya doktor ya. yang normal warna apa doktor warna apa doktor yang normal dia ya, biasa coklat lah, coklat coklat warna coklat masalahlah uh. Okey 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 lagilah tu. Kaisar, <laughs> Kaisar, Kaisar juga pernah menghadapi masalah yeah. macam berdesing telinga tu, betul? Ha ah, uh, betul. Hmm. Pada waktu bila tu dan kenapa Kaisar rasa jadi macam tu? Okey a uh, itulah mm -hmm. bila kita pakai terlalu lama mm -hmm. uh, studio kita kan kedap udara kan yeah. so mm -hmm. bila kita buka dia tak ada macam automatik telinga kita akan normal ke tak tak kita buka tu dia of course akan jadi macam berdesing ada sikit mm -hmm. tapi dia macam berdeng berdengung eh apa ada nak panggil tu uh -huh. ha ha Ah uh, sebab mungkin sebab macam saya kalau saya layan lagu ke saya layan muzik ke atau mm -hmm. kerja ke saya memang akan memang akan buka kuat supaya saya dapat feel apa yang saya nak buat and then uh, contoh kalau muzik tu dia sampai kalau kita nak menyanyi of course benda tu kena ada kan yeah. so bila bila saya akan kuatkan volume yang usus untuk dekat headphone ni saya rasa tu mungkin sebabnya juga tapi kenapa dia berdengung uh, doktor adakah sebab dia terlalu kedap bila kita buka dengan mm ah uh, udah apa ni um, dengan suasana yang berbeza daripada kita pakai headphone mm -hmm. ya yeah. mm -hmm. kalau Aiza mm -hmm. selalu terdedah bunyi bising dia memang akan merosakkan struktur dalam telinga kita panggil koklea mm -hmm. dan dia biasa frekuensi yang tinggilah dekat 4 kHz eh uh, dia rosakkan uh, sensory cell dalam koklea so memang mm -hmm. Aiza kena elakkanlah pendedahan bunyi mm -hmm. yang bising ya yeah. Ya, pokok makan oh, kita, kita semua yang menonton ya. ni kita kena pandai-pandai lah fikirkan. Kalau kita rasa sakit tu, jumpalah doktor ya. Dan tahu Betul. tak sebenarnya, ada juga banyak kes tau yang Zain baca ke doktor. Banyak kes melibatkan serangga masuk telinga ke Aiza ya. Ada masuk dengan lipas pun boleh masuk dan tak jumpa jalan keluar. Ha doktor. Eh, tinggi eh tak? Zain, Zain, ya. Zain dai ya, bila zain cakap lipas ya. uh, dulu pakcik saya pernah tau masuk ha, lipas kat telinga tetapi tak tak tahu apa benda mula-mula tak tahu serangga apa tapi dititiskan dengan satu minyak tak tahu dibeli kat sengseh -seng ke apa tarik sikit keluar kaki tarik sikit oh. keluar kaki tarik baru keluar lengkap doktor ya Allah saya paling takutlah benda tu so, tidur macam nak kena tekap telinga tu. ha, ha <laughs> macam mana doktor sikit doktor jawab sikit macam mana untuk kita mengelakkan uh, daripada termasuk sebarang serangga terutamanya lipas doktor kita sedar kita, kita tidur kan Ya Allah. Yeah. Biasanya kalau termasuk uh, serangga dalam telinga, mm -mm. pertama jangan panik eh. Yeah. Tapi saya beritahu memang sangat sakit bila serangga dalam telinga. Apa yang perlu sebenarnya sebelum mm. you bawa ke hospital, kita kena matikan serangga. Ah. Satu dengan cara kita titiskan minyak ke dalam telinga. Minyak tu boleh ah. jadi baby oil eh, olive oh. oil minyak, minyak apa-apalah -apa baby oil, boleh yeah. bolehlah eh. Sebenarnya mm -hmm. fungsinya untuk mematikan sebab mm. serangga kalau dalam telinga hidup dia bergerak bergerak-bergerak memang sangat sakit. Mm -hmm. So bila kita dah matikan jumpa doktor. Ya, yeah, insya-Allah ya. Yang penting kita keluarkanlah serangga itu. Jangan dibiarkan dia beranak pinak kat situ pula. Ya? Yeah? Okey, doktor. Yeah. Dah hujung siaran dah, doktor. Sikit, doktor. tips dan nasihat, doktor, kepada penonton. Macam mana kita boleh menjaga telinga kita, doktor. Silakan. Okey. Uh, nasihat Uh, pertama saya, kena jaga kebersihan telinga. Uh -huh. Jangan korek telinga. Ini mesej jangan yang kita linga, nak sampaikan eh. hari ini. Uh, tak, <laughs> jangan guna pertembat besi, yeah. ha, Aizah. Ya, yeah, jangan. Okay, Aizah, jangan uh -huh. sedar bunyi uh, terlalu lama. Uh -huh. Bunyi besi terlalu lama. Uh, kurangkan penggunaan uh, earphone. Mm -hmm. uh -huh. Okey, kawal-kawal. Okey, Kak Aizah. Sedikit saja, Kak yeah. Aizah. Uh, untuk uh, di hujung sana, apa Kak Aizah bernasak kepada penonton dan sebagainya? Okey uh, apa yang saya boleh kata uh, kena ikut apa yang doktor saran sebab saya sendiri dah ada pengalaman bila terlalu yeah. lama pakai. Jadi sekali lagi Zain pun tadi ada pesankan untuk mak-mak yang ada dekat rumah tu memang anak PDPR of course tengok Google Meet akan pakai headphone dia orang akan rasa bergaya uh -huh. macam DJ macam macam-macam uh, macam penyanyi kan tapi yeah. Terlalu lama, takut nanti bila dah buka sekolah, dah tak dengar pula Allah. cikgu panggil. <laughs> benda tu paling bahaya. Satu kerja pula, masalah so, lain ada pula. Ada masalah lain pula, kan? Yeah. Hati-hati, okey? Jagalah, jaga segala-galalah, insyaAllah. InsyaAllah. <laughs> Kaizah stay safe. Terima ya. kasih baik bersama dengan kami. Okey Kaizah. Insya-Allah kita bertemu terima lagi okey. Jaga diri tau. Terima kasih Zaher. Okay. Thank you doktor. Okey okay, doktor okay. terima kasih doktor doktor Muhammad Nizam Matahir apakah perunding bedah telinga hidung dan tekak ENT KPJ Pasir Kudang. kerana sudi bersama dengan kami juga pada petang ini. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Stay safe okey. Baiklah, ha. jadi yang paling penting yang menonton sekarang ini, ingat eh, doktor pesan tadi, jangan korek telinga. Pakai kotak bat pun tak boleh. Besi-besi pecukir pun tak boleh. Segala pun tak boleh. Dia ada minyak-minyak khas yang boleh kita lakukan untuk membersihkan telinga kita supaya tidak ada sebarang kecederaan. Terima kasih banyak banyak anda yang menonton. InsyaAllah, ya, panjang usia. Kita temu lagi minggu depan dalam syarat dan waktu yang sama. Hello Dr. TV3. Assalamualaikum. Stay safe. Bye-bye.